Seorang wanita maut selepas bumbung sebuah sekolah diterbangkan angin dan menghempap rumahnya di kampung Tahang Rimau, Segamat. Kejadian berlaku jam 7.41 malam semalam dengan mangsa maut dikenali V. Mahadevi, 55 tahun. Kematian mangsa disahkan Pegawai Perubatan Kementerian Kesihatan KKM. Ujar Komander Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Abdul Rahim Rahmat, bumbung sekolah berkeluasan 5,400 kaki persegi diterbangkan angin dan menghempap rumah bersebelahan sekolah. Orang awam turut tampil membantu mengeluarkan mangsa. Ketua Polis Daerah Segamat, Superintenden Ahmad Zamri Marinsa dalam pada itu memberitahu, kes diklasifikasikan mati mengejut.